أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى سيدنا ومولانا محمد الكريم، وعلى آله وعترته وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله, الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا وسيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. وصفيه من خلقه وحبيبه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة اللهم صل وسلم وزد وبارك على الحبيب المصطفى سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله وعطرته وأصحابه ومن والاه أما بعد الحمد لله تسمسم مجاكا كشكران كفدا الله سبحانه وتعالى dapat kita bertemu pada petang yang berbahagia ini di dalam majlis pembacaan kitab Quratul Ain yang dikarang oleh Al Imam Al Hattab Al Maliki dan kitab ini adalah satu kitab yang istimewa kerana ia adalah kitab yang menghuraikan matan Al Waraqat dan juga kitab yang menghuraikan Syarhul Jalalil Mahalli rahimahullahu subhanahu taala dan alhamdulillah kita dapat bertemu pada hari ini walaupun minggu lepas kita tak dapat bertemu dan pada hari ini Alhamdulillah kita sudah dapat bertemu Dengan izin Allah Subhanahu SWT Walaupun saya dalam perjalanan uh, Daripada Selangor nak pulang ke Perak Dan Alhamdulillah dapat kita bertemu secara maya pada hari ini Moga-moga Allah Subhanahu SWT merezekikan kita kefahaman yang baik Di dalam memahami kitab ini Biiznillahi Subhanahu wa Dua minggu lepas Alhamdulillah kita sudah masuk kepada pengenalan Berkenaan dengan At-Ta'arud iaitu uh, satu situasi yang akan dihadapi oleh para mujtahid iaitu mereka akan menemui uh, dalam banyak keadaan dalil-dalil uh, syarak yang seakan-akan saling bertembung. Maksud dalil pertama seakan-akan menunjukkan kepada satu hukum manakala dalil yang kedua atau ketiga atau keempat pula menunjukkan kepada hukum yang lain. Lalu seakan-akan berlaku uh, pertembungan di antara dalil-dalil syarak tersebut. Maka sebagaimana yang telah kita bincangkan dalam pertemuan yang lepas, situasi yang dinamakan sebagai at-ta'arud bainal adillah ini, pertembungan di antara dalil-dalil syarak ini adalah pertembungan yang difahami secara zahir daripada dalil. Maknanya kita pandang secara sekali imbas seperti seperti berlaku percanggahan. Namun sekiranya dihalusi, hakikatnya tidak berlaku percanggahan di antara ayat Al-Quran dengan ayat Al-Quran yang lain Atau ayat Al-Quran dengan hadis atau hadis dengan hadis Kerana pertembungan itu hanya berlaku sekiranya ia adalah ucapan makhluk Adapun sekiranya ia ucapan syariah iaitu Allah Azza wa Jal Begitu juga dengan ucapan bagi Nabi Muhammad SAW maka tidak berlaku pertembungan kerana uh, pertembungan dengan maksud yang sebenar itu adalah uh, menunjukkan uh, berlaku uh, ketidakserataan di dalam hukum dan ia mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala. kalau ikut bahasa orang KL kita kita kata cakap tak serupa bikin dan ini mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Namun secara realiti yang berlaku para mujtahid akan mendapati bahawa dalil-dalil syarak ini seakan akan bercanggah maka apa yang perlu dilakukan oleh para mujtahid alhamdulillah pada pertemuan lepas kita telah diperkenalkan oleh Sayyidina Al Imam Al Hattab Al Maliki berkenaan dengan asal punca kalimah at-ta'arud iaitu diambil pada kalimah arada shay'u ya'ridu ya iaitu sesuatu telah menjadi penghalang penghalang kepada sesuatu yang lain maknanya dalil ini menjadi penghalang kepada dalil ini dalil ini menjadi penghalang kepada dalil ini melalui berlaku pertemuan di antara di antara dua dalil Lalu para hadirin yang dirahmati Allah Itu secara bahasa Dan kita akan melihat pula dari sudut uh, Dari sudut uh, apa yang perlu dilakukan oleh para mujtahid Sekiranya mereka mendapati pertembungan tersebut eh. Okey, hari ini kita akan masuk kepada Iza uh, ta'a uh, Ini juga telah kita bincangkan semalam Ada uh, dua, pertemuan dua minggu yang lepas Iaitu uh, kita akan masuk pada hari ini Fa'inka na'amaini Ya eh. Ha, iaitu sekiranya dalil-dalil syarak itu zahirnya seakan bertembung maka dia tidak akan sunyi daripada beberapa keadaan. Yang pertama kedua-dua dalil itu adalah berstatus umum. Yang dalil pertama adalah dalil am, dalil kedua juga adalah dalil am. Itu stat, stat, aa, situasi yang pertama. Situasi yang kedua kedua-dua dalil itu adalah khas, eh. dalil pertama pun khas, dalil kedua pertama dan aa, pertama khas kedua juga khas. Aa, Situasi yang ketiga adalah uh, salah satu dalil adalah am manakala satu dalil yang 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 berbaki adalah khas. Pertembungan di antara am dan juga khas. Dan uh, situasi yang keempat adalah uh, dua dalil yang bertembung itu di dalam dalil setiap dalil itu memiliki unsur khas dan juga am. Main dalil pertama ada unsur am dan juga khas, dalil kedua juga begitu eh. Makni kedua-duanya mempunyai am dan juga khas. Dan kedua-dua dalil itu bertembung pula. Maka apa yang perlu dilakukan? Jadi insyaAllah pada hari ini kita akan masuk kepada situasi yang pertama. Iaitu sekiranya kedua-duanya adalah dalil am. Eh? InsyaAllah kita akan lihat biiznillah subhanahu wa ta'ala. Qala sayyiduna al-imam al al maliki. Qala sayyiduna al-imam al-hattabu al maliki Rahimahullahu subhanahu wa ta'ala <tuh>. wa <tuh>. nafa'anallahu. <tuh>. بعلومه وعلوم مشايخه وتلامذته وقراء كره العين له وسائر مصنفاته وشراحها اللهم امين. قال شارحا لمتل الورقات وشارحا لشرح الجلال المحلي فان كانا عامين فان امكن الجمع بينهما جمع. الامام امام الحرمين الجويني Sekiranya kedua-dua dalil yang bertembung itu adalah am um. Dalil pertama juga am um, Dalil yang kedua juga am um. Iaitu dalil yang pertama uh, kefa uh, men -men -men Mensasarkan kepada seluruh individu yang disebut oleh dalil yang pertama Manakala dalil yang kedua pula Kedua-duanya juga seakan-akan uh, Dalil yang kedua juga mensasarkan seluruh individu yang mana individu yang sama juga ada dalam dalil yang pertama Nanti kita akan lihat contohnya Maksudnya sekiranya kedua-dua dalil itu adalah am Dan saling bertembung pula Maka jumia ah. Hendaklah uh, digabungkan eh. Jumia ah bainahumah Maksud dia hendaklah digabungkan di antara kedua-dua dalil tersebut Sekiranya mampu eh. Fa'in amkanal jam'u bainahumah jumia ah. Ini adalah konsep yang perlu ada dalam minda seorang mujtahid. Apabila dia mendapati dalil yang pertama, bertembung dengan dalil yang kedua. Dalam masa yang sama, dalil pertama adalah am, dalil kedua juga adalah am. Dalam masa yang sama, dia mendapati ada cara untuk dihimpunkan kedua-dua dalil itu sehingga tidak menjadi bertembung. Iaitu dengan menyatakan sebenarnya dalil pertama menceritakan satu situasi manakala dalil kedua pula menceritakan situasi yang lain bukan menceritakan situasi yang sama. Mai ada jalan penyelesaian untuk di dialihkan pertembungan itu. Kalau tidak dia begini. Dia bertemu begini, kita alihkan sikit supaya tidak berlaku pertembungan, eh. Asal saja begini begini, lalu kita alihkan sikit supaya tidak berlaku pertembungan di antara dua dalil iaitu dalil pertama uh, difahami merujuk kepada satu situasi manakala dalil kedua merujuk kepada situasi yang lain. Maka tidak berlakulah pertembungan. Dalil pertama menceritakan situasi A, dalil yang kedua pula menceritakan situasi B sebagai contoh. Dia berlaku pertembungan sekiranya dalil pertama menceritakan situasi A dan dalil kedua juga menceritakan situasi A dan kedua-dua dalil itu saling berebut, saling berebut individu eh. Maka ketika itu berlakulah pertembungan eh. Jadi kata Imam Al-Hattab Al-Maliki dalam menghuraikan إمام uh, الحرمين وذلك بأن يحمل كل منهما على حال إذ لا يمكن الجمع بينهما مع إجراء كل منهما على عمومه لأن ذلك محال لأنه يفضي إلى الجمع بين النقيضين Okey. Jadi Imam Al-Hattab Al-Maliki ingin menyatakan apa maksud Imam Al-Haramain yang menyatakan bahawa sekiranya si mujtahid mampu untuk mendapatkan satu keputusan bagi menggabungkan kedua-dua dalil yang bertembung itu dalam keadaan setiap satu dalil adalah am, maka kalau dia tahu cara nak menggabungkan maka hendaklah digabungkan kedua dalil sebut Maka timbul persoalan Apa maksud menggabungkan dua dalil am yang bertembung eh? Lalu kata Al-Imam Al-Hattab Wazalika ay wazalika al-jam'u Bi'an ay bi, bi surah Wahia ah, di sini dipanggil Ba' taswiriyah eh? Ba' yang menceritakan gambaran kepada maksud menggabungkan dua dalil Lalu kata beliau Wazalika bi'an yuhmala kullu minhuma ala hal maksud menggabungkan kedua dalil adalah ditanggungkan maksud ditanggungkan di sini iaitu difahami Maksud kita memahami bahawa setiap satu di antara dua dalil yang bertemu itu itu kalau dua dalillah sekurang-kurangnya pertembungan berlaku di antara dua dalil tapi tak secara kan mesti pertembungan mesti hanya ada dua dalil mungkin ada tiga dalil yang bertembung mungkin ada empat dalil yang saling bertembung ya silakan tapi sekurang-kurang pertembungan di antara dalil adalah sekiranya ada dua dalil yang bertembung eh, Sekurang-kurangnya Lalu maksud menggabungkan di antara dua dalil yang bertembung itu adalah Difahami iaitu ditanggungkan Ditanggungkan maknanya diangkat dalil yang pertama lalu diletakkan ke atas satu keadaan Manakala dalil yang kedua pula diangkat lalu diletakkan di atas keadaan yang lain Maksudnya Dalil pertama difahami merujuk kepada satu situasi manakala dalil kedua pula difahami sebenarnya merujuk kepada satu situasi yang lain. Jadi sebenarnya kedua-dua dalil itu bukan menceritakan satu situasi tetapi menceritakan dua situasi yang berbeza. Walaupun secara zahir sekali-sekali imbas macam bertembung tapi bila diamati rupanya ia merujuk kepada dua situasi. Lalu kata para ulama izan fakatil jihatu fala ta'arud Apabila arah sudah berbeza maka tidak berlakulah pertembungan. Main eh, satu orang macam ni jalan, satu orang jalan begini, arah yang sama. Yang ni nak ke sini, yang ni nak ke sini. Akhirnya bertembung tengah-tengah. Tak mampu nak, nak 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 mengelak kerana arahnya sama. Tapi kalau diboleh dialihkan arah, ha, dialihkan arah, maka ketika itu orang ni nak ke sini, orang ni nak ke sini. Maka tidak berlakulah pertembungan, ya, eh. tidak berlakulah pertembungan, ya, eh. kerana arah sudah dialihkan. Jadi apabila arah sudah dialihkan iaitu situasi sudah dialihkan dengan maksud hadis pertama contohnya merujuk kepada satu situasi manakala hadis kedua yang macam bertemu dengan hadis pertama sebenarnya merujuk kepada situasi yang lain maka ketika itu tidak berlakulah pertembungan Kata Imam Al-Mahalli kata Imam Al-Hattabil Malik rahimahullah kenapa Uh, setiap satu dalil itu uh, perlu difahami merujuk kepada keadaan yang berbeza kata beliau iz la yumkinul jam'u bainahuma ai bainad dalilain al muta'aridain ma ijra'ikullim minhumah ala umumihi sebab tidak mungkin eh, tidak tidak akan mampu berlaku penggabungan di antara kedua-dua dalil tersebut dalam keadaan setiap satu dalil itu masih difahami memfokuskan kepada seluruh individu yang disebut oleh dalil tersebut. Kerana isunya kedua-dua dalil itu secara zahir merujuk kepada individu seluruh individu yang sama. Ha, nanti kita akan tengok contohnya. Eh. Kita akan tengok contohnya. Eh. Sebab dalil pertama katakan, eh, merujuk kepada katakan saya kata saya buat satu contoh sebelum kita tengok contoh yang dia datang oleh imam al-hattab al-maliki kita saya buat satu contoh saya kata ja'at tulabu pun saya kata lam yaji'at tulabu ja'at tulabu lam yaji'at tulabu betul tak salah saya mulakan dengan mana saya kata semua pelajar telah datang Kemudian dalil yang kedua saya kata semua pelajar tidak datang. Nah, semua pelajar telah datang, telah tiba, telah hadir. Kemudian saya sebut semua pelajar tidak hadir. Jadi ketika itu berlaku pertembungan di antara dalil ataupun ucapan yang pertama dengan ucapan yang kedua. Sebab ucapan yang pertama dia mencakupi seluruh individu. Individu dalam contoh ini merujuk kepada semua pelajar. Saya kata ja'at tulabu iaitu seluruh pelajar telah telah datang maknanya tanpa berkecuali tiba-tiba saya juga menyatakan lam yat lam lam yahduru at tak ada seorang pun pelajar yang datang semua pelajar tidak datang jadi ketika itu berlaku pertembungan kerana dalil yang pertama dia mencakupi semua pelajar dengan mengisbatkan kehadiran dengan mem menyatakan kehadiran semua pelajar Manakala dalil yang kedua lam ya'ti tullabu saya guna juga alif lam pada kalimah at-tullab itu merujuk kepada semua pelajar juga. Tapi kali ini saya menyatakan semua pelajar tidak hadir. Maksud saya menafikan kehadiran daripada semua pelajar. Maksud tidak ada seorang pelajar pun yang hadir. Maka ketika itu semua individu dalil yang pertama ingin diisbatkan, ingin dinyatakan bahawa mereka telah datang dalam masa yang sama semua individu yang disebut oleh dalil yang kedua iaitu semua pelajar juga ingin dinafikan ke kewujudan mereka kehadiran mereka maka berlaku pertemuan dari antara dalil pertama dengan dalil yang kedua jadi kalau masih lagi dikekalkan begitu keadaannya tak akan mampu untuk digabungkan di antara kedua-dua dalil eh kedua-dua dalil tidak akan dapat digabungkan sebab apa sebab setiap dalil itu masih ingin meneruskan konsep asalnya iaitu merujuk kepada semua individu. Sekarang mana satu yang yang berlaku ni? Semua pelajar datang ke semua pelajar tak datang? Ha. Dali pertama kata tak semua pelajar datang. Dali kedua tak semua pelajar tak datang. Ha, macam mana? Maka ketika itu berlaku pertembungan. Maka cara untuk mengelakkan pertembungan adalah dikecilkan skop umum setiap dali. Lalu dali pertama bukan masuk semua pelajar telah datang tetapi pelajar tertentu telah datang. Ha, maksud dia semua pelajar Malaysia telah datang. Maksud dia ketika saya sebut ja at maksud dia ja maliziyun semua pelajar Malaysia telah datang. Kalau asalnya at itu merujuk kepada semua pelajar tak kisah tak kisah dari Malaysia, Indonesia atau dari mana, mana semua telah datang. Jadi akhirnya supaya kedua dalil itu dapat berfungsi dan tidak bertembung, terpaksa dikecilkan skop setiap satu dalil. Maka bila saya kata ja at Ha, uh, maka setelah dikaji, rupanya yang saya maksudkan datang pelajar Malaysia. Maksudnya bukan semua pelajar, tetapi pelajar Malaysia semuanya datang. Ha, main dikecilkan skop. Mana kali boleh dia sebut? Lam yakti lam yahduri atau lam uh, yaji al tak pelajar seorang pun tak datang, itu merujuk kepada pelajar yang lain. Iaitu katakan pelajar India. Eh? Pelajar India semua tak datang. Pelajar Malaysia, ah Malaysia dan India, ah, maksudnya India di tanah besar India lah. Tanah India, eh, bukan orang India ada di Malaysia lah. Sebab kalau orang India ada di Malaysia, dia sudah jadi orang Malaysia. Jadi, dalil kedua yang asalnya merujuk kepada semua pelajar tak kira bangsa, tak kira negara, semua tak datang. Saya kecilkan skop umum dalil yang kedua dengan menyatakan pelajar daripada negara India tidak datang. Maka ketika itu, dia akan jadi maksud semua pelajar daripada Malaysia telah datang. Mana semua pelajar daripada, daripada India tidak datang Adakah berlaku pertembungan antara dua ucapan ni? Tidak berlaku pertembungan Ini contoh eh, yang saya datangkan untuk menunjukkan Bahawa apabila seseorang mujtahid Mendapati menemui sebarang dalil yang bertembung dengan dalil yang lain Maka mereka perlu berusaha keras untuk meneliti Ada tak cara nak dikecilkan skop umum dalam setiap dalil supaya tidak bertembung lalu setiap dalil difahami merujuk kepada situasi yang tertentu sebab tu kata Imam Al-Hattab di sini iz la yumkinul jam'u bainahuma ma ijra'i kull minhumah ala umumihi tak mungkin eh? tak akan berlaku mustahil maknanya untuk digabungkan di antara kedua-dua dalil yang bertembung sedangkan setiap satu di antara dua dalil itu masih ingin diteruskan Uh, atas uh, dasar keumuman yang ada pada dalil sebut. Kalau setiap dalil mahu bertegas untuk tidak dikeluarkan, tidak dikecilkan konsep umumnya, maka akan teruslah berlaku pertemuan. Jadi cara untuk menggabungkan di antara dua dalil adalah dengan ditaksiskan, ha, dikecilkan skop umum yang ada dalam dalil yang pertama dan juga dalil yang kedua. Ha. Lianna zalika muhalun kerana itu adalah mustahil maksud dia untuk digabungkan uh, untuk setiap satu dalil masih dikekalkan uh, skop umumnya maka ia akan membawa kepada satu perkara yang mustahil kenapa liannahu yufdi ila aljam'i bainan naqidayn kerana dia akan membawa kepada gabungan di antara dua perkara yang saling bertembung Contoh macam tadi ya. Semua pelajar telah datang, semua pelajar tidak datang. Malaysia ni kata, "Alhamdulillah semua pelajar tanpa buku cali telah datang" dan uh, sangat menyedihkan semua pelajar tanpa buku cali tak ada yang datang. Ha. Ketika itu sudah berlaku pertembungan di antara dua dalil dan kita nak gabungkan dua dalil yang saling bertembung dalam keadaan setiap satu dalil masih kekal dalam konsep umumnya maka ia akan membawa kepada pertumbungan. Saya kata semua pelajar datang. Uh, semua pelajar tak datang. Hmm, semua pelajar datang. Hmm, semua pelajar tak datang. Orang kata ni gila. Sekarang ni pelajar datang ke tak datang. Ha. Jadi kalau tak dikecilkan skop setiap ayat itu semua pelajar datang, semua pelajar tak datang. Kalau tak dikecilkan setiap uh, umum yang ada pada dua dalil ini, dua ucapan ini, maka kalau kita nak meneruskan juga dia akan membawa kepada aljam'u bainan naqidayn pertembungan ataupun gabungan di antara dua perkara yang saling bertembung dua benda yang saling bertembung tapi kita nak dudukkan sekali itu adalah mustahil pelajar datang semuanya semua pelajar datang semua pelajar tak datang ha mana, mus, mana mungkin dan ada wujud satu keadaan semua pelajar datang dan semua pelajar tak datang dalam satu masa eh jadi ini adalah satu perkara yang mustahil Maka mau tidak mahu apabila ia berlaku di dalam dalil syarak Seseorang mujtahid katakan menemui ada dalil yang bertemu di antara satu dalil dengan satu dalil yang lain Dalam masa yang sama setiap satu dalil itu pada asalnya adalah berstatus umum Iaitu berstatus am Maka cara menggabungkan di antara dua dalil kalau didapati caranya adalah Dengan dikecilkan skop umum yang ada pada setiap satu dalil eh? lalu kata Imam Al-Hattab Al-Maliki fa al jam'i bainahuma majazun an takhsisi kulli wahidin min bihalin maka disebut kalimat gabungan di antara dua dalil gabungan di antara kedua-duanya itu kedua-dua dalil itu secara hakikatnya ataupun secara realiti adalah majaz sebab hakikatnya tidak akan boleh bergabung di antara dua dalil yang bertemu Nak gabung macam mana? Maksud gabung duduk sekali ha, Semua pelajar datang dan semua pelajar tak datang ha, Itulah maksud dia Tak mampu untuk kita gabungkan Saya adalah Hairul Nizam dan saya bukan Hairul Nizam Tak akan mampu digabungkan dua keputusan itu bersebelahan Mesti mesti di, mesti kita kata ini sudah satu benda yang bercanggah dengan akal saya ada di sekarang contoh saya kata. Tuan-tuan sebenarnya saya sekarang berada di uh, Tanjung Malim. Tapi tuan-tuan sebenarnya saya bukan berada di Tanjung Malim. Tapi tuan-tuan saya sememang berada di Tanjung Malim. Tapi tuan-tuan saya tidak berada di Tanjung Malim. Itu mustahil, ucapan tak betul. Mana boleh uh, di antara dua benda yang saling bertembung itu kita wujudkan dalam satu keadaan, eh? mustahil. Maka Maksud gabungan di antara dua dalil Itu sebenarnya kata Imam Al-Hattab Maksud gabung itu iaitu dikecilkan Ditaksiskan Maksudnya dikecilkan umum yang ada Pada setiap satu itu Merujuk kepada satu keadaan tertentu Maksud dia Dalil pertama Merujuk kepada satu keadaan Dan dalil kedua pula Sebenarnya merujuk kepada keadaan yang lain eh? Okey lalu didatangkan uh, contoh yang uh, realiti daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kata al-Imam al-Hattab al-Maliki rahimahullah, misaluhu hadis Muslimin. Ala ukhbirukum bi khairish shuhada alladhi yati bi shahadatihi qabla an yus'alaha wa hadisuss sahihain fayrukum qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum thumma yakunu ba'dahum qaumun yashhaduna qabla an yustashhadu ini adalah dua hadis yang didatangkan sebagai contoh bagi dua dalil yang secara zahirnya seakan bertembung apa dia yang pertama hadis yang diriwayatkan oleh al-imam muslim yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Ala ukhbirukum bi khairi syuhada mau tak saya memberitahu kepada kamu semua akan sebaik-baik saksi mau tak saya bagi tahu kamu sebaik-baik saksi di mahkamah tu siapa lalu kata nabi allazi yati bi shahadatihi qabla an yus'alha orang ataupun Orang yang menjadi saksi yang paling bagus adalah seseorang yang datang membawa penyaksiannya sebelum dia diminta untuk menjadi saksi. Maknanya sebelum dia diminta untuk menjadi saksi, dia sudah tampil secara sukarela dan memberikan penyaksian di mahkamah. Maka kata uh, hadis ini riwayat Imam Muslim ini, inilah hadis ataupun inilah uh, sebaik-baik saksi di mahkamah orang tak minta dia jadi saksi lalu dia tampil ke hadapan menjadi saksi. Okey, kita tengok pula hadis yang kedua yang diriwayatkan oleh al-Imam al-Bukhari dan juga al-Imam Muslim yang bertembung secara zahir dengan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim di atas. Hadis yang diriwayatkan oleh al-Imam al-Bukhari dan juga al-Imam Muslim yang satu lagi pula adalah Nabi kata sebaik-baik kamu khairukum qarni. Sebaik-baik kamu adalah kurunku baik-baik kamu semua adalah yang tinggal ataupun yang berada di dalam kurunku iaitu yang hidup bersama denganku iaitu para sahabat eh semua yalunhum kemudian yang terbaik adalah setelah itu adalah mereka yang uh, yang uh, yang uh, yang berada selepas orang yang bersama dengan kurun saya iaitu golongan tabiin sebab golongan tabiin mereka hidup selepas generasi selepas Rasulullah maknanya yang terbaik adalah generasi yang bersama yang hidup sama dengan Nabi kemudian generasi yang baik yang seterusnya adalah generasi yang hidup bersama dengan generasi yang bersama dengan Nabi jadi sebaik-baik generasi adalah generasi sahabat seterusnya siapa seterusnya generasi tabiin summa allazina yalunhum okey selepas generasi tabiin siapa pula generasi yang terbaik Selepas itu generasi yang terbaik selepas generasi tabi'in adalah generasi tabi' at-tabi'in iaitu mereka yang hidup bersama dengan orang yang hidup bersama dengan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam hadis ini sebut tiga generasi yang terbaik. Yang pertama generasi sahabat Rasulullah, generasi yang kedua terbaik adalah generasi tabi'in, generasi yang terbaik yang seterusnya adalah generasi tabi' at-tabi'in. Kemudian setelah itu Nabi menyatakan Generasi selepas tabiat tabiin Secara umumnya adalah generasi yang tidak baik ha, Maksudnya disebut tiga generasi yang terbaik Selepas itu Nabi mula menceritakan generasi yang selepas itu generasi yang tidak elok Maknanya sebaik-baik generasi hanya merujuk kepada tiga generasi yang awal Kemudian kata Nabi Selepas berakhir generasi yang ketiga iaitu generasi tabiat tabiin Summa yakunu ba'dahum qaumun yashhaduna qabla ay yustashhadu lalu datanglah selepas generasi yang terbaik ini satu generasi iaitu satu kumpulan yang mereka menjadi saksi sebelum mereka diminta untuk menjadi saksi ya kalau kita lihat dalam ucapan penuh sebagai contoh dalam sahih al-bukhari selepas nabi menceritakan tentang generasi yang terbaik adalah generasi rasulullah iaitu generasi para sahabat yang tinggal bersama dengan nabi Kemudian generasi tabi'in, kemudian generasi tabi' tabi'in, kata Nabi kemudiannya summa yakunu ba'dahum qaumun yashhaduna wala yustashhadun wa yakhunu wala yu'tamanun wa yanzhiruna wala yafun wa yazharu fihim kemudian kata Nabi setelah berlalu generasi tabi'in datanglah selepas mereka satu kumpulan yang mereka menjadi saksi sedangkan mereka tidak diminta untuk menjadi saksi mereka adalah orang yang akan mengkhianati dan mereka bukanlah orang yang amanah mereka bernazar tetapi mereka tidak menunaikan nazar mereka akan zahir pada mereka kegemukan iaitu mereka ni kuat makan eh lalu jasad-jasad mereka itu gemuk-gemuk eh ha jadi generasi ini bukan generasi yang terbaik tapi generasi yang digambarkan oleh Nabi generasi yang khianat yang tidak bagus yang gilakan makanan dan generasi yang antara sifat mereka tak orang tak minta pun jadi saksi tetapi nak juga jadi saksi di mahkamah. Jadi daripada hadis yang kedua ini menunjukkan orang yang tidak saksi yang paling tak bagus siapa dia? Orang tak minta dia jadi saksi tapi dia pula nak jadi saksi di mahkamah. Jadi hadis kedua menunjukkan seburuk-buruk orang yang menjadi saksi adalah orang yang menjadi saksi sedangkan dia tidak diminta oleh mahkamah untuk menjadi saksi. Sedangkan hadis sebelumnya menyatakan sebaik-baik orang yang menjadi saksi adalah orang yang tidak diminta untuk menjadi saksi tetapi dia tampil untuk menjadi saksi di mahkamah. Ha nah, sekarang sudah berlaku pertembungan di antara hadis pertama dengan hadis yang kedua secara secara zahirnya Sebab apa? Sebab hadis yang pertama menunjukkan bahawa seseorang yang uh, kalau dia tak diminta untuk menjadi saksi tetapi dia tampil ke hadapan menjadi saksi dia adalah saksi yang baik. Tapi hadis yang kedua menyatakan orang ini bukan saksi yang baik. Sekarang persoalannya, seseorang yang tidak diminta menjadi saksi, tiba-tiba dia tampil ke mahkamah dan menjadi saksi, adakah dia saksi yang bagus atau tidak? Kalau ikut hadis yang pertama, saksi yang bagus Hadis yang kedua pula Saksi yang tidak bagus jadi berlaku pertembungan di antara dua hadis Rasulullah ini sedangkan kedua-duanya adalah hadis sahih. Ini nak bagi tahu tuan-tuan ya, eh? bukan senang nak jadi mujtahid. bukan senang untuk mengkaji dalil. Ada orang dia ingat uh, mustahid, Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ahmad ni senang-senang uh, tengok hadis keluarkan dalil dan dia pun boleh buat macam tu. Tak, tengok. Sekarang ni di antara dua contoh hadis ni ha, macam mana kita nak buat? Sedangkan kedudunya sabdaan Nabi. Takkan kita nak kata Rasulullah cakap tak serupa bikin. Takkan kita nak kata Rasulullah ni apa? Rasulullah ni sekali cakap jenis, sekali cakap jenis. Mustahil. Sebab Rasulullah adalah maksum. Seorang Nabi yang terpelihara daripada sebarang dosa. Maknanya semua ucapan Nabi itu firman Allah Ta'ala pada hakikatnya. Jadi mana satu yang dikendaki oleh Rasulullah? Seorang lelaki yang menjadi saksi sebelum dipelawa menjadi saksi. Dia saksi yang baik atau saksi yang buruk? Kalau ikut hadis yang pertama, saksi yang bagus. Kalau ikut hadis yang kedua Ini saksi yang jahat ha. Mana satu yang kita nak laksanakan Sedangkan kedua-dua hadis ni Hadis sahih Sebab tu Tuan-tuan yang dirahmati Allah Sering para ulama kita sebut Kalau kamu uh, Ditanya Apa dalilmu Maka katakanlah Dalilku adalah Kalam mujtahid Manakala dalil si mujtahid pula Adalah firman Allah Sabda'an Nabi Qiyas Ijma' Dan sebagainya Kenapa? Kita sendiri tidak mampu untuk sampai kepada tahap kepakaran setakat inilah. Kita belum lagi sampai kepada tahap kepakaran untuk memahami ayat-ayat Al-Quran dan juga hadis Rasulullah seperti kefahaman dan kepakaran Ali Imam Al-Syafi'i, Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Abu Hanifah dan para mujtahid yang lain. Jadi oleh kerana kita bukan seorang yang ahli, bukan seorang yang pakar, Maka tidak betul konsepnya kalau ditanya tentang hukum Kita rujuk kepada Al-Quran dan juga hadis secara langsung Sebab tugas merujuk hadis dan juga Al-Quran secara langsung itu tugas mujtahid Bukan tugas kita Tugas kita apa dia? Berpaut dan berpegang dengan kajian para mujtahid ha, Contoh macam hadis ni nak buat macam mana tuan-tuan Ini contoh satu hadis yang bertemu dengan satu hadis yang lain sedangkan setiap satu hadis itu secara zahirnya merujuk kepada semua individu. Hadis pertama nak menunjukkan semua individu yang tampil menjadi saksi sebelum disuruh, dia adalah saksi yang baik. Manakala hadis yang kedua pula secara zahirnya menunjukkan semua individu yang tampil menjadi saksi sebelum disuruh, ini adalah saksi yang jahat. Ha, kedua-dua dalil itu mem memfokuskan kepada semua jenis saksi yang